naik kapal pesiar ke Asiatic. Keren. 6 tiket. Harganya kalau naik kapal ini cuma 60 baht. Ala kapal pesiar. วัดทางด้านขวาคือวัดกัลยาณีภายในวิหารเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธ